Mak, hari lain nanti Mak nak buat Mak terbuka kan? Iya. Mak dah jemput kawan-kawan. Hakik sama Cikyo. Iya, sayang. Hakik, Cikyo. Annie? Kan tadi Man dah tanya Mak. Ha, kalau tidak, Man buat je rumah terbuka sendiri. Macam mana? Cikyo, Annie, Harjit. Mana Saman? Ada lampu ke? Jom kita tengok. Man, kau ada tak nanas? Ada air sirap tak? Man? Azman! Azman! Maafkanlah kesilapan lalu agar kemeriahan kini bersama diraih. Hati dibuka, kasih dikongsi. Selamat Hari Raya daripada Setia.